Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Hari ini saya nak bagi satu resepi supaya kita boleh tambah lagi satu jenis minuman yang bukan saja lazat, sedap, tetapi yang paling penting yang saya nak anda kopi ialah sebab dia berkhasiat. Okey, saya akan bagi basic aja. Hari ini kita akan gunakan tiga bahan utama. Nombor satu dinamakan kopi, dan of course lah saya gunakan Royal Coffee. Sebab anda pun tahu kan, dalam Royal Coffee ni dah cukup ingredient yang sedap-sedap dah. Dan yang paling penting dia ada apa, lingzi, dia ada ginseng, dia ada royal jelly, ada santan, ada nira, ada kopi lah of course. Dan kita pakai kopi yang terbaik dan pilihan-pilihan yang utama, sebab yang ni khas dibuat untuk orang yang berpenyakit pun boleh minum, termasuk orang diabetes. Anda nak tahu tak, kopi kalau ambil yang betul-betul punya ramuannya organik dan tidak ada campuran gula, anda boleh pakai untuk orang diabetes pun. Dan anda tahu sangat-sangat dia terkenal selain pada diabetes, untuk mereka yang ada masalah Parkinson, untuk mereka yang masalah nak kuruskan badan, dia nak energi lebih, dia nak besokan, ni antaranya. Tapi kita tak pakai cuma kopi hari ni, sebab saya nak buat ice blended. Blend tu maksudnya dia campur sekali, barulah dia punya kek tu datang. Sebab daripada pisang pula, saya tak bubuh lah semua ni, kita ambil satu je. Kita ambil satu pisang ni dah cukup. Sebiji pisang ni, kalau boleh anda belajar sikit, sebab saya tak benarkan you ambil terlalu banyak pisang-pisang yang terutama sekali yang dah masak ataupun yang dah ranum, yang boleh buat cokodok. Tak boleh. Sebab apa? Kalau tujuan untuk kesihatan, dia lebih bagus kalau you ambil yang masak sahaja dan masih lagi keras. Faham tak? Maksudnya masih lagi tidak lembik. Tak lesu lah. Okay? Kalau you suka yang hijau-hijau sikit tu, lagi bagus. Dia lagi tak masak, dia lagi bagus. But dari sudut apa? Dari sudut yang dipanggil glycemic index. Tak glycemic index tak? Maksudnya yang mempertingkatkan gula you secepat mungkin lepas you makan pisang ni. Kalau yang cokodok semua tu, zoom, dia naik cepat. Tetapi kalau yang masih lagi keras-keras, you boleh buat apa? You boleh ambil dia sampai maksimum 3 biji sehari. Okey, dan jangan you terlalu takut you rasa macam potasium tinggi sangat lah. Memang bagus pun kalau potasium tinggi, tetapi dalam pisang tak setinggi kalau you bandingkan dengan avocado ataupun you bandingkan dengan sweet potato, ubi keledek atau bayam pun lebih tinggi dia punya apa orang panggil potasium tu. So you can take at least 3. Dan untuk mendapat satu hari punya potasium, nak makan, orang kata makanlah pisang banyak-banyak, engkau kena makan 12 biji. Jadi cukuplah. Kita buat ni sebagai satu, ada banyak bahan-bahan mineral dan vitamin. Kalau you tengok, dia ada potassium, magnesium, phosphorus, iron, selenium, zinc, Masya Allah. So pisang ni is good. So ramai orang kata jangan makan pisang takut gemuk semua, no problem. Kalau takat sebiji, dua biji sehari, is not a problem. Last kali ialah you pilih kurma. Pilih kurma, saya suka orang kata ambil ajwa, tetapi untuk tujuan saya buat ni, ajwa ni keras sikit, jadi takut nanti dia susah nak apa blending tu kan. So saya ambil apa yang majul. Majul ni kalau you tengok, kalau takat besar-besar macam ni, hari ni saya pakai ajwa, nak tunjuk bukti kat you yang ajwa pun boleh, sebab sunnah pun tu tak. Tetapi kalau you nak pakai majul ni pun no problem. Okay, sebiji cukup, sebab dia memang terkenal pokok yang termanis kedua dalam dunia. Saya ulang, pokok yang termanis, buah yang paling manis dalam dunia kedua. Nombor satu tak salah saya apa ni, mangfruit ataupun buah-buah yang orang buat artificial sweetener, pernah dengar kan, macam stevia semua tu kan. Tapi buah yang ni terletak di nombor 2. Jadi kalau kita bubuh sikit pun cukup untuk memaniskan. Lepas pada tu, lain kali you pandai dah belajar 3 ni campuran dengan ais, you boleh campur lah apa yang you suka, asalkan tak sampai jadi tak boleh minum pula nanti. Contoh you nak campur dengan kayu manis ke, nak campur dengan sedikit turmeric ke kan, kunyit, atau nak masuk black pepper sikit, nak masuk garam bukit sikit, no problem. Saya serah pada you. Setengah orang bubuh biji sawi pun, mustard seed tu. Baik, dah ingat apa nak ingatnya? Coffee, Royal Coffee, ok, nombor 2 pisang, sebiji je yang tak masak ranum, dan last kali ialah sama ada majul ataupun ajwa.
Ya, saya tunjuk macam mana saya pakai ajwa. Sebab ramai orang galakkan saya pakai ajwa. Ramai yang telah mendapat manfaat dari D&D 369 Sacha Inci Oil. Pastikan D&D 369 Sacha Inci Oil yang original hanya dari D&D. Dapatkan daripada dropship sah D&D. Ready? Okey, mula-mula sekali ambil satu sachet kopi ni, okey. Satu cukup untuk seoranglah minum. Kalau lima orang family, you boleh lima sachet lah. Potong dia, you masukkan dalam gelas macam ni. Okey, lebih kurang air tak sampai setengah, lebih kurang nak pekat sikit sebab apa nanti sebab you nak blend ada ais lagi takut dia cair kan. So, jangan cair sangat. Okey, buat bagi pekat, kacau elok-elok, dah larut. Apa you buat ialah you masukkan ke dalam blender ni lah, okey. Dan blender ni kalau ada tempat yang ada tulis ais, you tekan ke ais nanti. Saya bagi tahu awal takut nanti you tersalah tak tekan ke ais, rosak mesin you nanti. Faham? So saya masukkan ni dulu. Bismillah. Okey, masuk semua. Tak banyak sangat kalau untuk seorang ni. Tapi saya nak tunjuk demonstrasi. You ambil ni, lepas tu you ambil pisang. Okey. Kalau Mak Saleh dia suka frozen. Pisang yang dah masak tetapi dia freeze supaya dia keras, ada sebab lah, sebab nanti bila dia blend jadi cantik. Yang saya punya masih lagi firm, orang kata apa, mantap lah. So masuk, kalau nak patah mulai tak patah pun boleh sebab pisang very light. Lepas tu habis nombor 2, dia 3 je. Nombor 3 apa dia? Kurma. Make sure you buang biji, okay, nanti kalau biji tu tak boleh telan nanti. Dan saya suka kalau saya pecah-pecahkan sikit, kalau tak mau pecah pun tak apa sebab dia boleh blend sendiri nanti. Okay, lepas tu you ambil ni koyak sikit, okay, buang biji okay, masuk dan siap. Ada siapa-siapa yang tak berapa beli kot tak? Kopi yang telah dibancuh masuk sepekat mungkin. Tetapi yang penting pisang tu, make sure jangan terlalu ranum, jangan terlalu keras pula lah. Kalaupun saya kata yang hijau-hijau tu boleh, nanti takut dia kelat pula kan. Sebab you tak biasa kan. Dan last kali saya kata apa, sama ada ajwa, kurma, sebiji cukup ataupun majul. Terserah pada you lah, kalau you nak manis, you bawa dua. Okay. Yang penting jangan lupa kepada ais, sebab yang ni yang menjadikan dia lebih sedap daripada semua-semuanya. Okay, so masukkan lebih kurang satu gelas macam ni pun cukup. Dan jangan lupa tutup. Okay, nanti habis bertergabur dapur ni. Okay, baik, ready? Ready, kita tekan ais. Sikit-sikit lagi mesti ada sikit ketul, tapi tak apa, sikit-sikit tu no problem. Angkat ni keluar, lepas tu kita tengok jadi tak. Berbuih lah, alhamdulillah. Cun, okey, kena angkat elok-elok nanti tumpah. Okey, ni saya ingat boleh minum dua orang lah, buat untuk seorang. Tapi bau dia dengan kopi, dengan pisang, dengan kurma lain lah, terliur pula. Nasib baik ada lagi setengah jam je nak buka puasa ni. Oh, you tengok, nampak tak ni? Ada gelas satu lagi tak, siapa-siapa? Oh, ambil kejap kak. Tak mau pun tak apa, ni pun dah cukup. Pasal nak tunjuk berapa gelas boleh. Saudara-saudara sekalian, boleh nampak ni? Cun tak? Nak kata koko tak koko, susu tak susu. Helemak.
saya nak minum sikit. Kita tunggu buka puasa, saudara-saudara sekalian. Jadi jangan lupa kepada khasiat tiga-tiga tu, coffee is one of the best. Anti-cancer pun jangan main. Anti-gout pun coffee ni. Sebab tu saya gila sangat ni. Kalau saya pergi kat kedai-kedai coffee, kita order Americano atau Long Black yang tak ada gula langsung. Kopi okau kampung punya. Tapi kalau yang saya buat sendiri, kalau pergi travelling sekarang dah boleh bawa. macam you buat 2 or 3 in 1 tu, tetapi yang ni tidak ada gula. Best pisang, kurma, dan sila minum. Dan saya doakan semoga anda semua sihat walafiat, semoga hidup anda bahagia di dunia, akhirat syurga, senyum sokmo, dan jangan lupa kata apa, let go and feel good all the time.